Hai guys, Assalamualaikum. Thank you for tuning back to Kim Escoberto channel. Sebagaimana yang dijanjikan, hari ini aku akan berdiskusi lebih dalam berkenaan chapter 978. So for those yang belum tengok lagi video sebelum ini aku review tentang chapter 978 sepintas lalu dari muka surat awal sampai habis. Cuma the interesting part of the last video is aku ada create 7 persoalan yang terdapat dalam last chapter. So for those yang belum nonton video tersebut, boleh klik link ke atas ini, or you can click the link below lepas habis video ini. By the way, selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Semoga puasa dan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Alright, let's go. Tapi sebelum itu, buat nakama semua yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan menekan tombol loceng di bawah. Korang juga bebas untuk suarakan pendapat korang dan cadangan untuk teori video seterusnya di ruangan komen di bawah. Mari kita menjadikan channel ini sebagai channel teori One Piece Malaysia setanding dengan channel teori One Piece yang ada di seluruh dunia. Ikutu Yarodomo. 978, kita diperlihatkan pasukan aliansi Mugiwara telah sampai di pintu utama Onigashima dengan mudah, tanpa sebarang serang hendap atau serangan balas dari pihak Kaido. Bahkan kita diperlihatkan tak ada langsung tentera Kaido yang berbaris bagi mempertahankan Onigashima, melainkan hanya 3 orang pengawal sahaja yang mengawasi pintu utama. So di video lepas aku create persoalan, adakah pihak Kaido memang tak tahu kedatangan aliansi Luffy atau dorang tahu dan Kaido sengaja biarkan aliansi Luffy datang melalui pintu depan untuk menjebak mereka ke dalam perangkap? Alright, jawapan aku untuk persoalan ini is that pihak Orochi dengan Kaido memang tak tahu kedatangan Luffy and aliansinya 100%. Dari apa yang kita tengok, walaupun Kaido ini digelar sebagai The Beast, tapi in term of fighting or conquering, cara dia agak tak gentle dan penakut. Kita boleh tengok masa dia tawan Wano, dia trick Oden pasal keselamatan rakyat Wano itu. Padahal tentera dia tak cukup masa tu nak lawan samurai. Dia sendiri mengaku. Dan masa dia kalahkan Oden dalam chapter 970 pun, dia serang Oden masa perhatian Oden teralih. So bagi aku, kalau dia tahu aliansi Luffy akan datang, mesti dia akan kerahkan askar. So sebab apa dorang tak tahu is satu je, communication breakdown. Dalam chapter 976 page 4, kita dapat lihat yang one of the askar Kaido tanya, dah report Onigashima ke belum? Lepas tu ada orang lain jawab, tak boleh sebab mungkin orang tengah busy party kot. So Kaido dan Orochi takkan expect aliansi Luffy akan datang. Sebab in their mind, okay, perancangan dorang dah kita berjaya intercept. Semua kapal-kapal rebellious dah dihancurkan. Law pun kita dah tangkap dan ada kat dalam penjara. Thousand Sunny pun dah kena bom. Great Bridge pun kita dah bom. So yang akan tinggal Sakibaki je lah yang akan berkumpul kat Tokage Port. Dan itu pun kita dah hantar 3 battleships. Tapi serius, besar gila battleship kalau kita tengok balik kat chapter 975. Lepas tu kalau yang Sakibaki tu pun berjaya menewaskan 3 battleship yang dilengkapi dengan senjata rasmi Wano tersebut, kita still ada Torii Gate yang dilengkapi dengan meriam besar sebagai pertahanan. Mesti diorang dah report kita. So itulah jawapan aku untuk soalan pertama. Mana pergi Kanjuro? So ni persoalan kedua yang aku create dari video lepas. Semalam aku dapat info dari satu post dalam Reddit dari Redon Sandman yang mengatakan Kanjuro tersesat sebab dia tak pernah pergi ke Onigashima. Redon ni sumber dia boleh dipercayai jugalah setakat ni. Dan dia juga ada bagi tahu pasal info spoiler 979 yang lain yang aku tak share lah untuk kali ni. Soalan seterusnya pasal pedang besar tu dan kategori apa dia. So biar aku jawab kategori dulu. Aku rasa pedang tu kategori O Wazamono dan jenis katana. Dalam kategori pedang ada banyak kan. Saijo O Wazamono iaitu Supreme Great Swords, O Wazamono Great Sword yang hanya ada 21 je dalam dunia One Piece. Dan jenis pedang pula ada banyak. Ada katana, saber, long sword, saw, dial powered blade dan banyak lagi lah. So bagi aku personally, pedang gegasi tu adalah kategori O Wazamono dan jenis katana. Sebabnya adalah pedang tu rupa dia macam pedang Shusui. Aku pun baru study juga bab pedang ni. So bahagian ni nama dia Kashira, bahagian ni nama dia Thuka, dan yang ni nama dia Thuba. Kalau kita tengok ketiga-tiga ini nampak sama macam pedang Shusui kan. Dan pasal pedang tu aku rasa milik tengkorak besar tu.
Ryuma dijuluki dengan nama Sword God of Wano dan telah mengalahkan tengkorak tu, who is the ancient giant yang dipercayai mampu untuk menarik benua. Kalau Zoro pun mampu tebas Pika yang dalam bentuk mega macam tu, aku rasa Ryuma the Sword God of Wano pun mampu buat benda yang sama. Question number 4, pasal siapa akan datang bantu aliansi Luffy. Yang ni mungkin aku akan buat satu lagi video khusus untuk ni, sebab aku takut perbahasan jadi panjang, tak ada siapa nak dengar. So pasal siapa lagi yang akan datang Wano bantu Luffy, aku still open untuk discussion, okay? So jangan lupa untuk join the discussion kat ruangan komen di bawah. Persoalan kelima, pasal kenapa Queen cakap masa dia panggil anak-anak Big Mom untuk ikut bersorak. Alright, thank you yang komen dan bagi jawapan, and aku pun rasa yang sama, which is bila Queen seru anak-anak Big Mom yang or what? Yang tu bukanlah dari Queen, mungkin dari geng-geng Kaido. What? Big Mom pun ada kat sini? Alright, kita pergi ke soalan yang ketujuh dulu sebab pendek je jawapan dia, which is siapa anak Kaido? Again, katanya reveal spoiler chapter 979 dalam Reddit yang aku baca, which is ada satu blog dari seorang Korea ni yang mengatakan pada chapter 979 nanti anak Kaido ni masih belum didedahkan lagi, cuma namanya sahaja yang didedahkan, iaitu Yamato. Tak tahulah sejauh mana kebenarannya. Sama-samalah kita tunggu 10 Mei nanti. Alright, persoalan ke-6 which is yang terakhir, iaitu pasal Tobi Roppo. Video chapter review yang aku buat hari tu adalah berdasarkan fans translation tau, bukannya official translation. So ada banyak kesalahan translation yang membawa kepada wrong discussion atau fahaman yang salah. So sebagai contoh, pasal Tobi Roppo, masa Who's Who tanya kalau Queen mati siapa akan gantikannya, kat sini kita nampak Black Maria jawab, kau lah kan. Lepas tu X-Drake cakap yang dia tak berminat. Sedangkan translation sebenar adalah Who's Who tanya, kalaulah Queen mati contohnya malam ni, siapa yang akan ganti dia sebagai lead performer. Lepas tu Black Maria cakap, aku rasa mesti kau ingat kau kan, mengisyaratkan Black Maria rasa yang Who's Who perasan mesti dia akan ganti Queen. Dan X-Drake bukan menjawab persoalan Black Maria, tapi soalan Who's Who sendiri yang bagi tahu yang dia tak berminat sebagai lead performer. So nampak besar kan perbezaan dia. Sebab first kita rasa macam X-Drake lah yang paling top dalam Tobi Roppo sampai dia dikira next in line lepas The Calamities. Tapi translation kedua nampak macam Who's Who paling top dalam Tobi Roppo. And aku rasa memang Who's Who paling kuat dalam Tobi Roppo. Satu, pasal dialog di atas. Yang kedua, masa kita tengok kat chapter 977, kita nampak Who's Who jalan paling depan sekali. Apa-apa pun lepas ni kalau aku nak buat chapter review, aku akan tunggu official translation baru aku buat review. Alright, anyway, berbalik kepada soalan, apa kekuatan Flying Six selain X-Drake dan Page One? Sebelum tu, sebagaimana yang kita tahu, Flying Six adalah the 6 strongest headliners, which mean Flying Six ni juga dianggap sebagai headliners. Cuma mereka ini adalah 6 yang terkuat. So mereka berada dalam kelas mereka tersendiri yang dipanggil The Flying Six ataupun Tobi Roppo. Basically kita tahu nama anggota The Flying Six ini adalah berdasarkan card game, sama juga dengan headliners yang lain. Okey, kita pergi satu persatu. Ship's Head adalah card game dari Amerika yang biasa dimainkan dengan 5 players atau kadang-kadang sampai 8 players. Ginrumi adalah card game consists of 2 player yang juga berasal dari Amerika. Hold'em adalah card game yang sangat popular yang dimainkan dengan 2 hingga 10 orang. Dobon adalah card game di Jepun. Dobon juga adalah salah satu term di akhir permainan mahjong Jepun. Okay, macam bingo lah, lepas habis je diorang jerit Dobon. Macam bingo pun habis diorang jerit bingo. Lebih kurang macam tu. Begitu juga lah dengan Babanuki, Daifugo, Solitaire dan 2 lagi unknown members. Sebagaimana kita tahu, X-Drake join Kaido baru 2 tahun dengan Hawkins. So mungkin sebab tu Hawkins dan X-Drake tak ada nama game card. Alright, dalam Tobi Roppo kita ada Who's Who, Black Maria, Sasaki, X-Drake, Alti dan Page One. Alti dan Page One adalah adik-beradik yang mungkin positif COVID-19 sebab tu diorang pakai mask. So first, Sasaki. Aku rasa dia adalah pengguna Devil Fruit Ancient Zoan model Triceratops. Alasan dia sebab tanduk dia je yang ke depan berbanding dengan yang lain. Dan YouTuber yang lain pun berpendapat yang sama macam ni. Kemudian seperti mana tekaan aku yang Who's Who adalah paling kuat dalam Tobi Roppo. So aku rasa Who's Who adalah pengguna Devil Fruit Ancient Zoan model Tyrannosaurus Rex ataupun T-Rex. Black Maria, aku rasa dia Zoan users juga yang mungkin akan transform jadi ular. Ular apa aku tak tahu. Ular senduk ke, ular sawa ke, ular daun ke. Alasan aku simple je sebab tengok dari pemakaian dia tu nampak macam dari Kuja tribe. Alti pula aku tak tahu nak agak. So aku just teka je lah, mungkin Velociraptor kot.
Sebab ada YouTuber-YouTuber yang lain pun teka macam tu juga. So aku rasa tu je kot. Korang pun boleh komen kat bawah pendapat korang. By the way, jangan lupa support channel Descoverto. Yes, yes. Baru-baru ni ada upload pasal artis Malaysia dan Indonesia yang mengumandangkan azan dengan merdunya. So sampai sini dulu. Sign it out for now. See ya.